Yo, yo, Denny keluar. Yey. Keluar je belah. Cakap pagi. Ah, tak. Ah. Ah, dong kak, Heli. Ini zaman jauh pula. Aku betul-betul macam ni. Langsung sana dah cek. Eh, kau semua yang misal kau ni. Pak, saya lihat. Op. Ha, ini wah. Ang yo. Oi, ang bingung lah budi nyoi. Iya. Ini nyoi suruh lo ni. Anjing. Tali ke ni lo. Tu baru lo. Ambil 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 keluar yang go bayar. Keluar lah bayar. Jinan, jinan. Macam mana kita ambil tenang lah lu. Apa dah? Ah, tu. Yo yo, nak nak dongkak ni dongkak. Ni yang jual yang dah. Ah, deng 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 dongkak. Ah, tu. Oh, ni. Ang melaku pun luang peti yo do. Ikut jauh. Selamat. Kena kena lah. Pas kena kena. Pas kena kena. Pas tanduknya. Ya cekik dia. Tanduknya apa nak? Ini dok. Alah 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 alah. Baik kau sudah kau kau pen. Jom lah lah lah. Lah tu lu. Lah tu lu. Cekik kau. Tambah tali jelai lu nak. Yo tambah tali jelai lu. Yang di situ cakap depan. Saya makan dulu. Oh. Oh, sana pakai dia. Ah, kopi. Anak pun dia. Oi. Ah, kopi. Ah, jadu kau jadu, jadu kau jadu. Tenang, tenang, tenang lu, tenang lu, tenang, tenang. Tenang, tenang lu, tenang lu, tenang lu. Boling ke batang kau sekali. Kopek batang kayu, kopek dan lucu, kopek. Apa tadi lu? Weh, tercekik dia nya. Kopek ya, keluar. Ya. Kurang lagi tahu. Pada video kami, anak-anak kami telah pindah di lokasi tempat saya. Mereka, buka-buka di dalam bapak kita, atau pelanggar, tolong. Kalau anak ketik, tolong dibawa keluar. Kalau bau ujian tadi. Tolong keluar dari situ, ke lokasi itu. Ya bapak-bapak, ayo keluar. Awas, weh, putus tadi. Putus.